minggu lepas dalam Juara Memasak. Peserta yang berjaya ke peringkat akhir, tahniah kami ucapkan kepada Siti dan Safwan. Malam ini, The aroma, the flavor is a bit overpowering if we do not balance it. Kalau untuk saya ni salah. Aduh. Pemenangnya ialah mempersembahkan finalis Juara Memasak Senior versus Junior. Siti dan Safwan adalah antara 20 peserta yang dipilih untuk kepusingan pertama. Selepas melalui beberapa pusingan dan berbagai cabaran, mereka berjaya ke peringkat akhir. Nasihatkan diri saya sendiri to keep calm, visualize what I want to do in my head. I will try to execute my best. Saya nasihatkan diri saya untuk tenang, jangan overthinking. So bila masak tu jangan stress, just enjoy the process. Selamat datang ke peringkat akhir Juara Memasak Senior versus Junior. Tahniah para finalis kita, Siti dan Safwan. Anda berdua telah berjaya melangkah ke peringkat akhir Juara Memasak Senior versus Junior. Yes, saya masuk final. Okay, saya can do it. Yes, saya dapat ke final. Alhamdulillah. Saya pun tak sangka saya akan sampai ke tahap sini. Baiklah, selain juri tetap kita, Chef Bob dan juga Chef Iskandar, saya juga telah menjemput 3 lagi juri undangan pada hari ini dan mereka juga akan turut menilai hidangan anda nanti. Ya, malam ini malam anda. Tiada tema dan tiada kejutan. Dan kami pun tidak akan campur tangan dalam hidangan anda. Buat yang terbaik dan masak sebagaimana ini adalah masakan terakhir anda. Namun, setiap pergerakan anda, kami akan memperhatikannya. Pada hari ini, anda harus menyiapkan 4 hidangan. 1 pembuka selera, 2 hidangan utama dan juga 1 pencuci mulut untuk 6 orang. Anda diberikan masa 3 jam untuk siapkan hidangan anda. Dalam tempoh itu, anda boleh menyiapkan 4 hidangan anda tidak mengikut urutan tertentu. Bila tamat masa, anda akan berhenti dan bersiap sedia untuk menghidangkan hidangan pembuka selera anda. Sebelum kita bermula,
anda juga akan diberikan pembantu. Dan mereka akan membantu anda untuk membuat persiapan awal atau preparation dalam masa 1 jam saja. Dan mereka tidak dibenarkan memasak. Selamat kembali, Rahayu dan juga Luqman, Siti dan Safwan. Ini adalah 3 jam terakhir anda di dalam arena juara memasak. Sudahkah anda berdua bersedia? Sudah. Jika sudah, masa anda akan bermula dalam 3, 2, 1, mula. First kau bikin appetizer So appetizer semua nak kena kita chop Tomato, seeds dia tak nak sebab kita tak nak air dia. But the seeds you can keep because kita boleh taruh kat dalam biryani. So apa yang kita nak buat ni, kita buat dia punya stock dulu. So dia punya stock, aku nak dia punya sayur-sayur semua, dia punya miri puah. So that's the base for aku punya stock lah. So then from there onwards, then kita buat starch untuk lain punya dish. Kita ada 1 jam je ni. Harap-harap kita dapat selesaikan sebaik mungkin. So ada sikit lah macam feeling masuk final kan? Saya setuju menjadi Safwan punya helper pasal kita been there since day one together. So I want him to finish strong. Saya berusaha hati lah yang Siti Asri tu jadi dia punya pembantu. And it's nice lah to tolong dia dalam final ni. Yeah. I need to do my dessert first sebab dessert akan setting Okay, I'm preparing my coconut mousse So I need to cook this first. Okay, kalau dia mendidih nanti dia akan pecah. Kalau dia dah pecah, nanti kita punya dessert tak putih lagi. Dia akan separated. I'm going to keep this in the fridge sebab dia tak sejuk sangat because I don't want it to set. So saya punya pembuka selera adalah tabbouleh salad with spicy orange shrimp, fish branzino with cilantro lime rice and herb sauce, couscous with biryani lamb with raita, and then saya punya pencuci mulut will be coconut mousse with caramelized fig. Sekarang saya nak rebus daging saya dulu. Kita nak dia empuk tapi tak terlalu empuk sampai dia pecah So lime leaf dengan coriander ada 2 set Dia ada satu-satu. So satu sini, satu sini. So basically Safwan entrust saya more to buat barang-barang mise en place. Prepare barang untuk the fire so dia senang nak masak tu. Aku dah set tipis. Kau nak aku slice panjang ke nak slice atas? Slice panjang macam ni. Dia very perfectionist. So everything has to be the right way and how you want it. Macam gitu kita kena follow. So saya akan pakai peeler dulu, habiskan dengan peri knife untuk kasih cantik. Hidangan pertama saya, appetizer, is seafood cold pasta, lobster and crustacean ceviche, potato skin barramundi. Pencuci mulut saya ialah coklat banana popia. Ni saya pernah buat. So dalam competition ni, finally saya nak buatlah apa yang saya pernah buat dan apa yang saya suka. Wah, dalam masa 1 jam ni 1 jam ni cepat. Kalau masak bersendirian ni memang susah. Jadi asisten ni memang penting. Menu pun main peranan. Menu macam mana, Bob? Okey, menu kita nak kena tengok pada tema kita. Tema nak kena, planning nak kena betul, masa nak kena lihatkan masa juga. Bukan senang ni final. Kirakan dia punya last meal lah. Ya, ini tak boleh main-main. Tak boleh main. 25,000 ke? Kalau kau dapat 25, apa kau buat? Peringatan untuk Luqman dan Rahayu. Anda mempunyai 5 minit saja lagi. Because kalau saya tak dapat buat yang she expect kan, saya rasa betul-betul bersalah. Sebab bagi saya ni macam satu amanah yang saya kena jalankan dengan baik. Ya. So cara saya nak masak, saya akan kukus dulu. Bila saya dah kukus, sekejap nanti saya akan masak bersama butter. Kalau dia, saya menggunakan untuk stock. And then for dia punya badan, saya serve as dia punya main. And then dia punya claw, saya serve as like so-called is a cooked ceviche. Oh, my face is not looking good Tak ada. My mousse is not looking good. I need a whisk. Do you have a whisk at the bottom? Sekejap. My mousse is it breaks. Mousse Siti pecah. I'm trying to save this. Hopefully kita boleh save dia. Bismillah. I
I need this to like at least pekat sikit so that I can set it up. Mus Siti pecah. Dia harus membuatnya sekali lagi. This is good. I want it to be as smooth as possible. Luqman dan Rahayu, masa anda telah tamat. Sila tinggalkan arena juara memasak sekarang juga. Dan ini bermakna Siti dan Safwan, anda mempunyai 2 jam sahaja lagi. Okay. I think dia pun berkecamuk untuk I. So it's okay. At least she has some things done. She has that some belum complete lagi. But it's okay. So mostly semua kerja yang dia nak kena buat semua dia dah habis. So sekarang saya hanya nak kena tengok jagakan dia punya sos sama dia punya protein. Luqman dah habiskan all the things that I asked him to do. Semua dia dapat settlekan. Kita cuma nak goreng ni for like maybe 1 minute on each side. I don't want to overcook this because Ayu terbutterfly kan dia terlalu dalam Siti dan Safwan, saya ada sedikit pengumuman. Sila berhenti seketika. Baik, sekarang ini saya ingin memperkenalkan 3 juri undangan kami. Dipersilakan Chef Zan, Chef Amar dan juga Chef Bruno. Welcome, selamat datang. Dan mereka bertiga ni adalah chef-chef yang bertauliah daripada Malaysia dan Singapura. Dan turut bersama dengan Chef Bob dan juga Chef Iskandar nanti. Mereka lah yang akan menilaikan hidangan anda. Dan mereka lah yang akan menentukan siapakah di antara anda berdua yang bakal memenangi hadiah perdana $25,000. Jadi jangan gementar, teruskan memasak dan lakukan yang terbaik. Boleh? Boleh. boleh. Teruskan. So ni saya punya ceviche lah, crustacean ceviche. Dia ada lobster claw sama crab meat lah kat dalam ni. Ni untuk saya punya first main course. So ini saya akan serve bersama lobster. This is mainly orange kat dalam sini and garlic and some ginger. We're gonna give it a quick stir, okay? Kita tak nak dia overcook. Para finalis kita Safwan dan juga Siti, anda hanya mempunyai 1 jam saja lagi sebelum menentukan siapakah yang bakal memenangi $25,000. Saya nak masak saya punya pupia. So pupia saya dalam dia ada white chocolate, dark chocolate sama banana lah. So this three is quite a good combination. Kita nak taruh ni dalam oven Alamak, aku panas. Okay. Pertama, kita nak tumis ni sampai dia layu. Lepas tu baru kita taruh rempah-rempah yang lain Kita kasih wangi dia naik sikit. Kita taruh chili powder sikit. I'm going to like simmer this down. Safwan, settle semua? Belum lagi Kak. Dia punya protein je saya nak masak. Protein belum masak? Ya. Protein kau apa? Dia lah my fish. Your fish, okay, tak apa. Fish cepat, but I think you should laju sikit. Okay, you can do it. Sementara para finalis cuba melengkapkan masakan mereka sebelum masa tamat, para juri melihat menu dari Safwan dan Siti. Kalau saya lihat menu Siti dan juga Safwan kebanyakannya pembuka mulut mereka tu saya kelihatan kebanyakan semuanya memakaikan semua seafood. Jadi dua-dua sama menggunakan seafood dengan daerah itu. Kita lihatlah bagaimana bolehkah macam rasa tu pembuka mulut tu sedap atau tidak. Sound interesting, but I wonder how the presentation going to be because we have orange udang dan yogi sauce, Tairu sauce. Tairu, yes. So I nak tengok macam mana dia nak taruh ni kombinasi. Jadi is it confusion or what? Here we can see 2 very ambitious menus. That saltiness of the caviar, whether the truffle oil is necessary
for a dish like this. Safwan menggunakan sulfur oil. Mungkin sulfur oil tu boleh digunakan tapi tak boleh gunakan banyak sangat lah. Sikit mungkin. Kita tak tahu macam mana dia nak balancekan sulfur oil ni dengan kemasinan kaviar. Pasal benda-benda ni jarang digunakan dengan dalam satu pinggan. The aroma, the flavor is a bit overpowering if we do not balance it. Saya harap dia tak guna truffle oil atas kaviar. Itu saya harap tu. Okay, what I like about Siti's menu is every dish as the ingredient describes. Okay. You know, so you have the prawns for the first one and then the snapper as the second one. One of the things that I personally don't like when I go to restaurant and where the ingredients on the menu are vague. You know, fried fish, crustacean ceviche. What is crustacean ceviche? You know, what's inside? You know, you are talking about Asian dressing at the same time. Yeah. You are injecting hibiscus sauce. So, is it going to really elevate the plate? No, maaf chef, I think you know what Safwan was thinking was like he's playing safe. Okay, he's having two of the sauce. To me, this is not safe, you know. Understood that he's playing. Oh, for you, not safe, yeah. But for To him, me, it's you know not what? safe, you know. I would want to have an Asian dressing, maybe for the judges, and I would like to have the beef sauce as well. One of the first thing I saw in Siti's menu, it's a lot of repetition. So you have the tabbouleh, which is made from couscous, basically, Mediterranean, which comes back into the main course. You have the yogurt sauce and appetizer, which come back in the main course with the raita. So it's like a lot of repetitions. It's like trying to do a main course for each dish rather than a light appetizer, I mean a substantial appetizer, lighter second course, then the main course. What he said is true. Starch here and starch there. But let us see the size of the portion. Yeah, definitely. I mean, Kelapa memang jarang digunakan dalam masakan Timur Tengah. Santan ni semua jarang digunakan. Dia habiskan dengan kelapa ni memang macam janggal gitu kan. Caramelized figs ni mungkin boleh kena, tapi kalau caramelized figs ni dengan vanilla ice cream pun dah kena. Betul. Tak payah nak buat mousse coconut ni semua. Kalau untuk saya ni salah. Aduh. Chef Ahmad. Sudah sini tabbouleh, macam sini ada couscous biryani, habis ni coconut mousse caramelized. Sekarang waktu-waktunya viral, kunafa chocolate, kunafa, betul tak semua? I mean, it goes with all the Middle Eastern Mediterranean, betul tak Chef Iskandar? You were saying all Mediterranean. Sekarang sini coconut mousse with caramelized figs. Tak kena. Kita nak kena tengok apa ni jalan cerita yang tadi kita cakap kan Iskandar. Jalan cerita dia punya menu. Ada tak dia punya kaitan dia dengan dia punya hors d'oeuvres dengan dia punya appetizer? Where's the linkage? Balance. Is it going to be continuous or is it going to be putus? One part, part 2, part 3, part 4. Jadi what we see here is setiap peserta ada tema mereka sendiri untuk diorang punya own menus. Tapi adakah tema diorang akan lari ataupun tema diorang konsisten? Sound fantastic, but let us see. Is it taste fantastic? Sekarang kita buat sos Saya tak nak waste anything. Okay. I will reuse balik and make it into something else, okay? Para finalis, anda hanya mempunyai 10 minit saja lagi. Lima, 4, 3, 2, 1, berhenti! Para finalis, mulakan hidangan anda sekarang.
Siti, bolehkah terangkan kepada kami apakah hidangan pembuka selera yang telah anda siap? Hari ini saya siapkan tabbouleh salad bersamaan dengan spicy orange shrimp with some I think yogurt sauce on the side. Boleh kita rasa? Boleh, silakan. Silakan, Chef. Hopefully you guys will enjoy the salad. Chef Zan, anda sudah pun merasa pembuka selera daripada Siti. Bolehkah kita dapatkan komen daripada anda dahulu? Yang lain tu masih makan lagi. Masih lagi membuat penilaian mereka. Untuk Kak Zan, kus-kus tu Kak Zan rasa macam rasanya begitu agak bland. Untuk Kak Zan tu sayang kus-kus tu kalau ada rasa lagi macam lime, masam sikit dan juga asin lagi sedap gitu. Combination works quite well. It's just that the prawn, I don't really taste the orange at all. We can still get the freshness of the dish, but it needs a bit more seasoning and a bit more taste. Presentation is nice. Portion also very nice. Banyak herba dalam sini dan juga burger wheat ni dia memerlukan sedikit rasa. Kalau tak dia rasa plain. Bulgur wheat ni, ni bukan kus-kus Chef Zan. Bulgur wheat. So bulgur wheat bagi dia punya crunchiness. Tapi effort yang bagus, dan ini ialah pada saya pembukaan selera yang cukup bagus untuk peringkat akhir. So syabas pada Arwah Siti. Terima kasih. Into mata saya nampak cantik, tapi kalau dia nampak kilat lagi cantik. Saya tahu kita orang Asian, kita tak suka acidity lebih. So bila you ada acidity, you ada garam because you taruh delima. Delima ni apa? Manis. So kita kena balance. Dan bila kita nak potong parsley, kita kena pastikan parsley kita halus dan kering. Jangan salah faham saya. Saya nak bagi you ilmu lagi yang kuat insya-Allah dan saya harap you dapat manfaat dari feedback I. Well done. Safwan, bolehkah anda ceritakan kepada kami apakah yang telah anda siapkan untuk berbuka selera? Apa yang saya telah siapkan untuk berbuka selera is cold seafood pasta. Dia punya seafood saya menggunakan crab meat, asawi clam, tobiko sama kaviar. I think before the dinner there was some discussion amongst us how the caviar would blend with the truffle oil. I think you did that perfectly. The truffle oil is actually very subtle, doesn't overpower anything. The noodles are really well seasoned. Tapi pada makan tu semuanya rasanya seimbang. Yang kita sukanya semua dapatlah rasa kaviarnya, masinnya. Overall Kak Zan kata boleh, syabas. The star ingredient, which is the caviar, was on the top. I started my palate with it to make myself ready for your pasta, cold pasta dish, you know. Saya suka crab meat. I believe you bought fresh can. So I can still taste and smell the ocean inside the meat of the crab lah. And I suka acidity of the dish itself, you know. Acidity is not overpowering, is not underpowering. It's just fantastic. Kalau boleh, pasal awak letakkan kaviar dengan tobiko. Ya. Dua-dua ada rasanya yang menyerlah. Saya tahu awak nak kontraskan dia punya warna. Tetapi bila kontraskan dia punya warna, dah di satu cantumkan dia dah bercanggah, tobiko punya rasa dah overpower dia punya kaviar. So tapi ni saya nak tahu apa kata Chef Iskandar. Kata dia punya pinggan tu habis. Licin. Ya. Tak payah nak cuci. Wah, macam mana saya nak start dah? Makanan pun dah habis. Okey. Dia punya truffle oil tu just nice. Sedikit titik lagi tu dah habis dah. Dah ke laut dah you punya ni. Tetapi you balance it just nice. Okay?
So Tanya, makanan awak memang sedap. Syabas. Hidangan pembuka selera telah pun dihidang dan dinilai oleh juri. Kini peserta sedang menghias hidangan utama pertama mereka. Kedua-dua finalis menghidangkan makanan laut. Siti, apakah hidangan utama yang pertama untuk kami? Hari ini saya hidangkan snapper branzino dengan cilantro lime rice dengan herb sauce. You buat skin down kan? That means dalam 2 minit. Tapi kalau kita buat skin down, selalunya dia punya skin tu garing. Tapi kat rasa ni tak ada garing terus. And nasinya pun katanya lime ya. Saya tak rasa, mungkin next time kalau nak buat, lebihkan sos-sosnya tu semua tu. Pasal kalau rasa lime tu terus tak ada. Tapi biasalah kalau untuk Siti, presentasinya selalu memuaskan. Ya? In terms of presentation, you've got a very nice dish in terms of color, contrast and all that. Just watch your seasoning again. Something we emphasize for both of you. Taste, taste, taste. Masakan ini boleh banyak lagi diimprove. Cuma dia punya ikan tu mungkin ada undercook sedikit. Presentation-wise, looks like fine dining, you know. Overall, presentasi, okay. Color contrast on the rice, I like. The cilantro is not overpowering the rice. I mean, the rice to me is balanced. But your protein, wrist snapper, it is a muscular fish. So the meat of the fish, it is tough. And we have to make sure that before we put on the pan or put in the oven, it is absolutely dry. So kita kena fahamkan the structure of the meat itself and how long will take. Not every fish can cook dalam 2 minit or 3 minit or whatever it is, you know. Alright, kena semangat sikit. Okey, terima kasih chef. Okey, thank you. Baik, Safwan. Boleh terangkan kepada kami apakah hidangan yang telah anda siapkan? Apa yang saya siapkan is lobster with Asian ceviche. So dia punya lobster saya servekan dengan sos lobster bisque, diperbuat daripada kepala lobster, dan untuk dia punya ceviche saya mix dengan Asian dressing. So it's more to like Asian and Western combined. Safwan, ini merupakan hidangan pertama anda untuk hidangan utama. Jadi, adakah dari segi porsi ini yang telah anda rancangkan? Ya betul, sebab saya menghidangkan 4-course meal. So apa yang saya tahu 4-course meal kita tak boleh terlalu, kita nak kena balance lah, seimbang dengan dia punya bahan-bahan. So ini yang apa yang saya nak. Safwan, very nice dish. It continues what you've started and we're looking forward to more later. I'm going to be a bit technical here, but you just mentioned it. Ceviche, you know, it's a raw fish or raw seafood salad. So just be careful when you write your menus, and the same with Siti just now. Whatever you write on the menu, make sure that this is what we are going to get. So for me, this is more like a crab salad, or you can find a fancy name for it, but it is not a ceviche. So just take note for next time if you create menus, what you put on the menu needs to match what we have on the plate as well. Chef Zan, nampaknya pinggan anda telah menghabiskan makanannya. Apakah komen anda? Sedap? Untuk Kak Zan, semuanya sedap. Presentasinya hebat, short and sweet. I like it. Saya memang suka makan lobster. Tapi saya rasa hari ini
awak punya masakan lobster tu mungkin tak ada konsistensi. Saya boleh lihat ada yang lobster yang chef-chef lain dapat tu agak mushy, tetapi lobster saya crunchy hari ini dan sos dia memang sedap. Banyak technical problem di sana sini. Banyak technical problem. Tetapi apa yang awak dapat tumpukan ialah pada rasanya. Flavor dia ada. I love the flavor pada dia punya lobster tu. Dia ada that smoky flavor dia. Dan awak punya beast ni. 2 more dish, do your best. Yeah. Terima kasih, Safwan. Setelah 2 hidangan yang telah disajikan, nampaknya para juri telah pun memberikan komen yang cukup tegas dan pedas kepada para peserta. Dapatkah mereka meraih markah yang tinggi untuk hidangan seterusnya? Selepas berjaya menghidangkan pembuka selera dan hidangan utama yang pertama, peserta sekarang akan menghidangkan hidangan utama yang kedua mereka. Siti, Saya. apakah hidangan yang telah anda siapkan untuk kami? Saya punya dish yang kedua, couscous dengan lamb biryani dengan raita. Jadi Siti, ini merupakan hidangan ketiga anda untuk peringkat akhir. Jadi bagaimana setakat ini? Setakat ni Alhamdulillah ada positif, ada negatif. Tapi saya take it all in sebab this is a learning journey. And saya bersyukur saya dapat learn new things. Even though dekat final ni, I'm still learning new things from the chefs. Saya just want to go forward. Okey, Chef Zan. Komen anda dahulu. Tengok pinggan Chef Bob tu dah kosong Okey, tadi Kak cakap kita tu Siti pilih lamb masala. First Kak potong betul punya daging tu betul lembut. Lembut sangat-sangat dan dia punya spice tu meresap. Tak ada rasa. Dia raita dia pun asam dia betul rasa semua. Couscous dia okey boleh semua dapat rasa. Tapi Kak Sam memang suka. Pertama ialah dia punya lembut dia sangat. Gambar ratus memang spot on. Dia menyanyi dalam mulut saya ni. Jadi awak punya couscous tu balance balik dengan gambar ratus yang awak pakai. Plating awak pun simple. Saya tak sabar nak rasa awak punya dessert ni. Dengan masakan macam ni kan, awak dah naikkan lagi awak punya point. Siti, dengan masakan ni, dengan hidangan ini, welcome back. Inilah saya nanti-nantikan, ya. Fall of the bone tender nama dia. Makanan ni satu word je, is unpretentious. Just really sedap, masakan sedap, lemak, and seriously I can eat this any time of the day lah. I love it. Really, really well executed. The lamb is, like everybody says, tender and everything. Is the raita on its own and it's supposed to be a mint sauce, or the mint is inside the raita? No. It's either the raita or the mint actually. So where's the mint? No, because it's either or. Yeah, so I decided to go with the raita today. I see. The couscous, you did not overwork it, but it is just nice because you are mixing and matching. So what I see in you now, you are bouncing back, you know. Syabas Siti, saya nak ucapkan terima kasih kerana kembali bersama kita di yang hidangan yang ketiga ni. So saya nak bagi anda tepukan yang gemuruh. Terima kasih. Thank you, Chef. Safwan, boleh terangkan kepada kami apakah hidangan kedua anda bagi hidangan utama? Okey, apa yang saya hidangkan is potato skin barramundi bersama American dill sauce dengan broccolini. Dan apa saya nak tambah, chef, minta maaf sebab saya punya menu ada crispy fish skin. But bila saya tengah masak, saya punya fish skin ada burn lah. So as a complimentary, saya ada hidangkan on your left side is Ossetra caviar, 3 gram. So I apologize on my part.
what is your American sauce? Because maybe not everybody knows. So American dill sauce is made from bone, from fish stock or tomato base. So this one I add in a little bit of a tomato tube paste, and then I finish it off with cream sauce. Yeah. Ini merupakan hidangan ketiga anda untuk peringkat akhir ini. Bagaimana perasaannya? Saya rasa nervous dengan at the same time also saya pun rasa lega lah. Sebab saya dapat hidangkan kepada chef-chef yang bertauliah. Okey, Safwan, awak mempunyai banyak skill yang terpendam. Saya setakat ini memang happy dengan persembahan awak. Dish ikan barramundi ni memang saya rasa spot on. So, well done. Okay, in terms of execution, presentation, I think you got very high notes on that. There's a lot of work that went into making this dish, a lot of technicalities, yes, like was said just now. Now, cauliflower is quite a bland vegetable. Always taste your product, you know, a bit of butter, a bit of salt will make a lot of difference. Betul, sebagaimana Chef Bruno kata ya, mungkin cauliflower dia tak rasa. Agak blend gitu ya. Kalau ada rasa sikit tu semua barulah power. Okay? Presentasi memang top nombor 1. Dan kalau anda seorang logistik, pekerja logistik, kalau betul-betul anda fokus dengan makanan anda, boleh buka restoran dengan chef yang terkemuka. Bila saya tengok ikan dari bawah, dia memang cantik. So I hope that you can impress us with your dessert, which is I'm really looking forward. So syabas, kita tak sabar nak rasa awak punya pencuci mulut. So well done. Ya. Hidangan terakhir ialah pencuci mulut. Adakah pencuci mulut oleh Siti atau Safwan yang mampu menambat hati juri? Akhirnya kita sudah sampai ke pencuci mulut. Hidangan yang terakhir untuk anda. Boleh terangkan kepada kami apakah yang telah anda hidangkan untuk kami? Hari ini pencuci mulut kita is coconut mousse with caramelized fig. Tapi mousse saya, instead of whipping cream, I tried with coconut cream and coconut milk. Komen pertama, kita akan tanyakan kepada pakar pencuci mulut kita di sini. Pertama Kak Zan lihat memang dia tak menyerlah. Warnanya pudar. Kak Zan rasa mousse tu tidak selembut yang Kak Zan inginkan. Kak Zan actually expect more dari Siti. Bahagian pencuci mulut. I don't know. Saya rasa saya suka tekstur dia. I don't know. Walaupun dia cakap ni dinamakan mousse, saya suka lebih tekstur kerana dia macam kirakan coconut marshmallow macam gitu. Saya rasa untuk penutup dessert seperti ini memang kalau boleh saya jauhkanlah sebab dia heavy. Walau bagaimanapun YouTuber sedaya upaya untuk menggabungkan Asia dalam coconut ni dan juga Mediterranean dalam fig ni kan. Mungkin gabungan yang mungkin a bit aneh pada pendapat saya tidak gemarilah gabungan ini. You make us Mediterranean. Macam kita ada di Turki, Lebanon, Greek. Tiba-tiba last hantar kita pergi Asia pula. But presentation-wise, I like. You have the mint, you have the walnut. Okay, maybe your pudding or your mousse is screaming for more nuts. Not to make it smooth all the way, to make it crunchy as well. At the end of the day, a dessert should be your crown that you present, you know, to make everybody go, wow, that's worth it. And you know, you kind of forget the little things that happened before, and you finish on a really high note. So always make sure your dessert go really wow or make you want, you know, to remember you. So maybe we could do a bit more oomph. Syabas. Thank you, chef.
Safwan, ini merupakan hidangan terakhir anda untuk kami. Okey, boleh terangkan kepada kami apakah hidangan anda? Apa yang saya hidangkan is bawah dia is gelatin flake. Usually I suka makan gelatin flake bersama topping lah. But for this one I use it macam as a base kat bawah dia. And then dalam dia punya popiah skin is white chocolate and dark chocolate with banana. So that inspiration I get is from saya suka makan banana goreng sama Nutella lah. Yeah, so this is my dessert. Kak Zan inginkan yang lebih gah, tapi Kak Zan agak kecewa sangat kerana anda telah memberi Kak Zan sebagai popiah. Kak Zan rasa Safwan boleh buat lebih daripada ini, lebih gah. Any dessert kalau you serve any dessert kalau ada coklat ni, saya sukalah kan. Tapi dia punya komponen yang lain tu mungkin tidak berapa kena dengan coklat ni. Dan walaupun dessert ni mungkin ala kadar saja, tapi ini yang terbaik daripada awak, saya terima. I think your strength, your presentation, your ideas are there. The actual execution, I think, is a bit more work overall. This last one is really, the one that you should be able to come up with something, decent dessert, but you need the wow factor, Okay, saya sebagai seorang chef pun, saya punya weakness ialah pencuci mulut, which is dessert. Okay? So jadi saya akan menilaikannya sebagai seorang foodie. Pada saya, dessert anda lengkap dengan rasa-rasanya dan lengkap dengan dia tekstur dia. So sama dengan Siti juga. Tapi pada pendapat saya sekarang ni, anda dengan Siti sama level. Jadi kita sekarang ni nak kena buatkan ada analisasi di mana sesiapa yang membuatkan kesalahan yang terlebih, sesiapa yang tidak akan memenangi juara masaknya lah. So overall presentation, I like it. I like the leaf gold. I like the raspberries. Well, you are junior, right? Yeah. Right? We don't expect 5-star or 7-star or whatever it is. We expect what is your knowledge. We are trying to evaluate what is your knowledge. This is my advice to you and to everybody like you. Small, naik atas. Jatuh tak apa, kita start again. Kita kena bounce back. And we learn every day. You can do better than this actually, okay? I know you can. You boleh, okay? Syabas kepada anda dan juga Siti juga. Syabas. Para juri kita kini akan membuat penilaian mereka dan mereka akan membuat keputusan siapakah di antara mereka berdua yang bakal bergelar juara memasak senior versus junior. Nama pemenang sudah pun berada di tangan saya. Para juri kita telah pun memberi markah berdasarkan rasa, kreativiti dan seperti biasa, persembahan. Pada pendapat saya dah lakukan yang terbaik. Semua benda yang saya hendak buat, saya sudah buat. So, kalah atau menang ni semua ada pertandingan. So, saya leave it to the judges lah. Important is kita ada benda to serve. So, pada saya yang terbaik tu dah paling terbaik lah. Kalau ada permainan, kalah menang tu is in the game. Jadi, pada saya berada di sini ni, di tempat ni saya dah menang lah untuk keluarga saya dan diri saya. Pemedal juara memasak senior versus junior yang akan bawa pulang piala dan juga wang tunai $25,000. Beliau ialah Safwan. Yes, the 25K saya punya. Saya menang, saya rasa betul-betul happy lah. Keluarga saya semua, terima kasih kerana memberikan saya kata-kata semangat. Dan last but not least, kepada top 20,
ada yang saya pernah jumpa dan ada juga yang saya tak pernah jumpa. You guys are all champion. Safwan pemenang juara memasak siri ke-7, Senior versus Junior.